Ticket sales are now closed. Sixty-nine. 49. 7. 79. 66. 11. 19. 22. 8. 2. 37. 38. 64. 3. 43. 39. 76. 77. 6. 40. 78. 61. 65. 13. 9. 57. 73. 46. 70. 30. 59. 74. 1. 60. 36. 41. 27. 45. 58. 15. 72. 68. 26. 42. 60. 35. 67. 21. 40. 5. 29. We have a winner. Bingo. Sixty-three. 32. 50. 44. 70. 56. 52. 23. 54. 33. 25. 53. 34. 55. We have a winner. Bingo!